semua yang hadir, uh, terima kasih dan uh, maaf di atas uh, masalah teknikal uh, pada awal tadi um, saya Zikir Rahman, uh, seorang koordinator program bagi pusat sejarah rakyat sebuah entiti yang melihat dan memperbesar uh, wacana sejarah dari bawah jadi um, siri webinar ini merupakan um, satu usaha yang sudah kami uh, jalankan sejak akhir tahun lalu lagi dan ini merupakan uh, acara yang sudah berlangsung sekali setiap bulan uh, di Pusat Sejarah Rakyat dan juga kami juga aktif di dalam, di dalam melakukan uh, proses pengarkiban. Jadi uh, pada malam ini saya juga merupakan uh, moderator bagi sesi webinar kita uh, yang berjudul dari sindiran ke satira bahasa satira di Malaysia. Jadi tanpa membuang masa saya ingin uh, Memperkenalkan pembicara kita pada malam ini, Saudara Faizul Zaman Syahrudin, seorang calon pengajian Doktor Falsafah dalam bidang pengajian Asia Tenggara di Universiti Frankfurt, Jerman. Kajian doktorannya mengenai satira politik di Malaysia di dalam kerangka Theory Political Theory of Design. The Jadi minat kajiannya cukup luas. Kalau dikatakan di sini antaranya tentang politik dan pentadbiran falsafah kontinental, gerakan sosial budaya pop. Sehinggalah ke soal sastra dan seni Farzaman juga merupakan salah seorang uh, Anggota Naratif Malaysia Sebuah kolektif uh, cendekawan uh, Muda uh, berpusat berpenggalan di Malaysia Dan seterusnya ingin saya memperkenalkan juga uh, Pengulas kita uh, Dr. Alina Abdullah Yang kini bertugas sebagai pengarah Galeri Shah Alam Juga merupakan penyelidik, pengkritik Dan penulis dalam bidang sejarah seni um, Jika tiada tugasan rasmi Katanya Dr. Alina ini sering sekali uh, senang melukis dan juga menterjemah. Beliau sudah menterjemah beberapa karya yang penting ke dalam bahasa Melayu setakat ini. Jadi tanpa membuang masa, saya ingin menjemput saudara Fairos untuk berkongsi sedikit sebanyak pembentangannya tentang perkara yang cukup serius dalam lucu eh. Kita boleh ketawa tentang satira tapi dia sebenarnya serius. Tapi ya kita teruskan tentang soal seni bersatira di Malaysia dari sudut um, sosial sejarah dan politiknya. Dipersilakan okay, uh, Fairos Baik, terima kasih saudara Zikri uh, Saya kongsikan saya punya uh, Slide Harap boleh nampak uh, Boleh nampak tak? Boleh ya? Eh? Uh, baik, uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera um, Pertama kali saya ucapkan terima kasih kepada pihak uh, Pusat Sejarah Rakyat kerana sudi menjemput saya mementangkan uh, Sebenarnya sebuah tajuk uh, yang Yang saya padatkan dalam TC saya Sebenarnya disertasi saya adalah mengenai satirawan tu sendiri. Saya saya melihat pengalaman-pengalaman satirawan di Malaysia, khususnya pada tahun 98 sampai 2018 dalam menyuarakan rasa mereka, perasaan mereka melalui karya-karya satira yang bersifat politikal. Dan sebenarnya topik ini luas dan sebenarnya dalam masa yang sama yang kecil juga sebab apa saya cuba untuk Rangkumkan semua uh, dalam satu pembentangan um, dan saya memilih dari sindiran ke ini sebabkan um, saya melihat ada perbezaan yang saya akan uh, nyatakan nanti. Nama saya Faruzaman, saya merupakan uh, pelajar di sini. Uh, seringkali sebenarnya mendedahkan uh, sebahagian disertasi kajian kita ini sebenarnya ada rasa inferior dan takut juga sebab apa? Sebab Yelah um, kan, kita kadang-kadang ragu lagi. Uh, disertasi kajian ni masih lagi di peringkat awal. Saya masih lagi belum dalam mahu uh, memetakan ataupun membuat analisis tematikal, tematik. Uh, tapi saya kongsikan, saya Baik. Isi pembentangan saya pada hari ini saya akan memulai dengan apa itu satira. Uh, kemudian saya melihat, uh, saya akan melihat kepada kiasan dan sindiran dalam kebudayaan Melayu seterusnya ada subtopik yang lain dan akhirnya saya akan membawa kepada satira dan perubahan rejim pada 2018. Yang pertama sekali, apa itu satira? Banyak orang menggunakan kadang-kadang menggunakan satira sindiran ini secara secara longgar. Tapi saya melihat satira itu adalah sebuah dia ada perbahasannya panjang um satira seperti mana yang dalam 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 tradisi drama Yunani kuno dia ada dia ada tiga genre. Yang pertama adalah genre komedi, genre tragedi dan drama uh, satir. Satira dia berbeza dengan komedi. Komedi dia mencemuh, mengejek manusia yang berkuasa dan kebodohan mereka. Tragedi pula menceritakan tema-tema besar seperti cinta, kehilangan, maruah, salah guna kuasa dan hubungan antara manusia dan dewa-dewa manakala Satir pula adalah sebuah drama pendek yang dipanggil chorus, dia mengejek karakter-karakter dalam drama tragedi dalam drama tragedi dia akan ada satu drama pendek uh, chorus dia uh, that, itulah Satir dan Satir ni dia mengejek um, watak-watak dalam tragedi sebab pada waktu tu kita kena lihat uh, Athens pada waktu tu adalah sebuah polis negara yang dia telah menjadi sebuah negara kota yang maju dan satir satirawan pada waktu itu yang dalam satir ini dia mengguna, dia mengejek mencemuh semacam pemodenan modern versus tradisional lah dia bawa, membawa kepada ident, dia mahu membawa identiti identiti Yunani kembali tradisional Yunani kembali jadi banyak yang dicemuh di situ Uh, nanti kita lihat semacam ada persamaan pada tahun 30-an uh, di Malaysia nanti. Uh, satira itu dalam konteks uh, Yunani tetapi dalam konteks Rom selepas je selepas Yunani jatuh kepada Empire Rom uh, mereka uh, Rom mendakwa bahawa Satira tu adalah genre mereka sendiri genre yang asli eh, Quintilian misalnya mendakwa Satira Quidem Tota Nostra S satire at least, entirely our own katanya. Uh, di sini dalam uh, tradisi Rom, dia mengkhusus kepada satira ini dalam bentuk penulisan. Kalau dalam Yunani kuno tadi dia melihat kepada drama, tapi dalam uh, dalam kesatuan Rom, dia melihat kepada uh, tulisan. Tapi perbincangan ni perdebatan ni masih berlangsung sampai sekarang dalam sarjana masih berdebat sama ada melihat satira tu adalah dalam bentuk pros ataupun dalam bentuk uh, verse kan, rangka rosa ataupun rangkap. Tetapi saya bagi saya, saya senang melihat satira itu adalah sebuah yang dinamakan sebagai leng satura. Leng satura itu adalah sebuah hidangan yang penuh. Dia dia kalau kita, kalau kita Google image kita boleh nampak, kita boleh nampak image dia satu hidangan tapi dia macam-macam ada buah apple ada buah anggur, ada buah pisang. Jadi dia formless, dia tidak berbentuk. Jadi saya saya cenderung menganggap bahawa satira itu sama seperti lens satura yang mana dia boleh jadi dalam pelbagai bentuk dalam bentuk uh, teater dalam bentuk kartun uh, ataupun dalam bentuk yang lain-lain lah iaitu itu saya berpandangan sedemikian Baik, kiasan dan sindiran dalam kebudayaan Melayu kita berganjak kepada uh, ini. Menurut Kamus Dewan, uh, istilah sindiran bermaksud perkataan dan lain-lain yang digunakan untuk mengatai, mengeji, mengejek, mencela, dengan tidak terus terang, perkataan kias pula membawa tiga pengertian iaitu ibarat teladan atau pengajaran yang terkandung atau ternyata dalam cerita dan lain-lain maksudnya teguran yang tidak dinyatakan dengan secara terus terang um, teks tradisional Melayu banyak menggunakan perkataan seloka, jenaka dan kias Hikayat Anggun Cik Tunggal misalnya menyindir sifat-sifat orang Portugis kita boleh nampak uh, adanya gambaran Raja Portugal yang yang dia makan daging dagingnya lekat celah gigi dia dia menyindir orang-orang uh, portugis pada waktu itu sama juga macam hikayat pelanduk jenaka dia menyindir kekuasaan tapi ini dalam bentuk fable uh, cerita lisan juga menyindir sikap-sikap yang negatif dalam kalangan orang Melayu khususnya apabila orang tua mau memberi teguran kepada orang muda satira pada waktu satira saya bila saya tanya kepada Dewan Bahasa dan Pustaka hanya pada tahun 1970 perkataan satira dimasukkan dalam kamus Dewan dan, dan perkataan istilah satira tu hanya digunakan untuk merujuk kepada penulisan novel tulisan. Jadi pada tahun 70 satira kemudian diubah kepada setaya kemudian diubah kepada satira dan singgahlah maksudnya sekarang. Tetapi dalam um, kebudayaan Melayu juga jenaka digunakan dalam seni persembahan seperti Boria. Wayang kulit Melalui watak Wak Long dan Pak Dogol Misalnya Watak uh, Wayang kulit Jawa Juga mempunyai watak-watak uh, eh. Khususnya Watak Semar uh, Tapi menariknya Watak Pak Dogol Dan Semar ini Mempunyai kedudukan Yang tinggi Dan pintar um, Kita lihat Kalau kita google Kita lihat Watak Pak Dogol Dan Semar ini Dia Buruk uh, Fizikalnya buruk Tetapi kenapa dia buruk Sebab uh, Pada tanggapannya uh, kalau dia fizikalnya buruk dia mudah untuk ber, berkomunikasi dengan orang bawahan. Disebabkan Pak Dogol dan Semar ini dia adalah sebuah watak yang divine, dia dia kayangan. Jadi dengan adanya dia dia memanifestasikan diri fizikalnya sebagai kurang cantik, jadi dia boleh ber, dia mudah untuk berkomunikasi antara orang di kayangan dengan orang bawahan. Itu yang menariknya daripada daripada segi ini ini nak menunjukkan bahawa uh, sungguh pun watak ini ada watak jenaka tapi mereka juga mempunyai uh, mempunyai satu watak yang divine yang pandai dan mempunyai kearifan-kearifan yang tertentu. Baik, satira politik dan perkembangannya di Malaysia, um, saya pasti sebenarnya akan ada uh, sanggahan uh, khususnya kalau saya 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 menggunakan uh, linear uh, rentang sejarah yang begini kan tapi saya mengalu-alukan kritikan uh, daripada para penonton kemudian tetapi saya melihat ada beberapa titik perubahan uh, dalam uh, satira di di Malaysia khususnya iaitu pada 1930-an uh, ada nasionalisme Melayu kemudian tahun 42 sampai 45 adanya pendudukan Jepun kemudian tahun 57 uh, dengan adanya persekutuan tanah Melayu tahun 70-an kita tahu uh, ini ada selepas tahun 13 Mei 69, Adanya dasar ekonomi baru dan pada waktu ini juga adanya uh, development, eh, era pembangunan dan penggunaan harta hasutan dan harta mesin cetak uh, di, di, diperkenalkan. Tahun 1998 kita ada reformasi, 2008 kita adanya democratic breakthrough uh, dan budaya protes dan kemudiannya pada 2018 adanya peralihan rejim. Baik, satira politik dan nasionalisme Melayu pada tiga, tahun 30-an banyak satira dalam bentuk visual sebelum perang dunia kedua di Malaya mereka membawa isu-isu imigran dan konflik identiti orang Melayu yang berhadapan dengan British kita boleh lihat ada tiga satira dalam bentuk visual ini satira politik dalam bentuk visual ini dalam tiga akhbar utama iaitu majlis warta jenaka dan utusan zaman nah, saya saya pasti mengenai wak ketuk ni telah dibahaskan oleh sahabat saya Razan juga di di Pusat Sejarah Rakyat saya boleh saya fikir boleh rujuk video beliau dan yang terbaru daripada Dr. Ahmad Murad Marikan menulis mengenai wak ketuk dan juga pada waktu ini adanya novel Pak Sako Putera Gunung Tahan yang ini dia khususnya memang menyindir British jadi kalau kita lihat wak ketuk waktu itu adalah sebuah alter ego Kajai. Kajai sangat seorang yang nasionalistik. Pada waktu ini, nasionalisme Melayu sangat uh, berkobar-kobar. Uh, beliau me, me, dia, beliau meng, uh, menggunakan perkataan DKA dan DKK, eh, iaitu uh, darah keturunan Arab dan darah keturunan Keling. Maka uh, Kajai melalui watak Wak Ketuk banyak mengkritik uh, Peranakan Arab ha? uh, dalam kartun ni kita boleh lihat ah uh, Wak Ketuk ber, ber, ber berpakaian seperti saudagar Arab tapi ada kereta mewah di sini dan dia menjual minyak urut uh, minyak ajaib katanya ha jadi ada ramai orang-orang yang uh, masyarakat yang lain yang ikut uh, serta dengan dengan uh, apa yang dia cuba jual kemudian adanya gambar ini visual yang ini Abdullah Abbas dalam waktu jenaka Uh, mengkritik identiti orang Melayu yang seakan-akan melupakan uh, orang Melayu yang melupakan identiti mereka, uh, mahu berjubah, kemudian mahu uh, berpakaian seperti Arab, misalnya begitu. dia banyak kritikan-kritikan yang dilemparkan terhadap uh, uh, peranan kan Arab dan peranakan India India. Uh, dan ini antara uh, novel yang uh, yang popular selesai sehingga sekarang, Putera Gunung Tahan daripada Pak Sako diterbitkan pada tahun 37. Kita berganjak pada tahun 42 sampai 45. Pada waktu ini adanya aa, kepedudukan Jepun aa, pada waktu ini saya merujuk kepada kajian Saiful Akram pentadbiran di Jepun dilihat sangat tersusun dalam menyebarkan propaganda daripada segi visual. Dia, mereka menubuhkan sebuah jabatan propaganda Sendenbu dan bertanggungjawab untuk menyebarkan maklumat dan propaganda demi meraih sokong sokongan penduduk tempatan khususnya orang Melayu dan orang India. Menurut Saiful Akram, sebanyak 5 buah akhbar yang dikesan menyiarkan propaganda visual. Um dan kita jangan lupa pada waktu ini juga ada seorang uh, perupa uh, bernama Abdullah Arif uh, agak kurang di di dinyatakan tetapi um ada 2 3 Uh, kajian yang dilakukan kepada Abdullah Arif dah melihat kepada sisinya dengan pelibatan uh, Jepun pada waktu itu. Jadi Abdullah Arif ada menghasilkan siri lukisan uh, pada waktu ini beliau bekerja dengan Jepun. Uh, perang pada pandangan juru lukis kita. Jadi ini antara contoh lukisan Abdullah Arif uh, yang mana beliau telah uh, me menyindir British dan juga menyindir Amerika Syarikat. Um, dan juga pada waktu ini dalam uh, akhbar uh, Ada juga di Kalau kita tengok yang belah kanan ni uh, Menunjukkan bahawa Jepun uh, Semacam memberi kebebasan Ataupun kemerdekaan mem, mem, uh, Membawa kebebasan dan kemerdekaan Untuk penduduk tanah Melayu uh, Sebaliknya uh, Amerika Syarikat pula Dilihat sebagai Kuasa-kuasa uh, imperial Kuasa-kuasa imperial, kolonial jadi, Jepun dilihat semacam memberi kebebasan. Baik um, Peristiwa 13 Mei, kita beranjak kepada uh, tahun 69. Uh, 70 sehingga yang ke depan. Peristiwa 13 Mei membawa kepada pindaan Atas Sultan pada 69. Pada waktu ini juga, Majlis Perpaduan uh, Negara dan Jabatan Penerangan dia memainkan peranan membawa agenda perpaduan hiburan dan maklumat lewat wayang pacak oleh Jabatan Penerangan di di, di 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 wujudkan untuk mengumpulkan masyarakat dalam sebuah ruang awam. Jadi saya melihat um, pada waktu ini dalam selera masa ini ada usaha-usaha untuk membawa uh, perpaduan kaum. Jadi tidak hairan pada uh, tempo ini juga uh, light uh, kat, uh, melalui kartun-kartun beliau sangat popular sebab apa sebab dia beliau menyentuh isu-isu sosial dengan cara yang jenaka tapi menyindir um untuk untuk bertujuan untuk merapatkan lagi uh, perpaduan antara kaum tetapi pada waktu itu juga kartun editorial uh, giat menyindir isu-isu politik antarabangsa uh, misalnya macam dalam majalah gila-gila yang menghasilkan kartun-kartun satira Katakanlah pada tahun 85 misalnya dia ini pada waktu era Mahathir Mahathir naik pada pemerintahan pada tahun 81 kali kata ini pertama kali disiarkan pada tahun 85 tetapi imej ini kembali popular pada tahun 2018 apabila Mahathir dilantik kembali sebagai perdana menteri. Jadi pada waktu ini sangat um, sangat rencam masyarakat pada waktu ini dia cuba untuk kerajaan cuba untuk membina satu perpaduan. Jadi pada waktu ini sindiran yang dilakukan oleh Lat dilihat semacam um, boleh blend in dengan dengan uh, semangat zaman pada waktu itu. Kita berganjak pada tahun 98. Um, ramai yang memang tahu pada pada waktu ini pergolakan politik sangat rencam. Uh, ini beras berikutan daripada Datuk uh, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Uh, novel Skatologi ah, Seno Ahmad Syed misalnya menyindir dan mengutuk amalan politik kolonisme dan nepotisme ini hasil daripada uh, pemerintahan yang yang sebelum dan pada waktu itulah. Kemudiannya diharamkan oleh Kementerian Pendidikan. Uh, terdapat pelbagai ber lagi beberapa lagi uh, satira politik yang dihasilkan khususnya dalam dalam teater. Uh, teater satira politik Ajit prop uh, seperti Tok Ampu arahan Isham Rais uh, dijayakan oleh kumpulan teater bukan teater menyindir dan mengkritik budaya bodek yang beberapa persembahan kemudian telah dibatalkan oleh pihak berkuasa dan juga ada satu adaptasi daripada Dario Fo's uh, *Accidental Death of an Anarchist* daripada Joe Karta dan The Instant Cafe Theatre Company. Um, kita boleh lihat contohnya uh, macam ini, sekarang Ahmad novel-novel uh, beliau uh, yang diharamkan, kemudiannya teater Tok ampu pada 2000 dan teater satirical yang yang bertajuk Accidental Death of an anarchist Ini sangat berkaitan dengan uh, gerakan reformasi pada waktu itu. Kita dan pada 2001 ada satu uh, terbitan majalah komik ya. Eh? Uh, majalah Majalah Satira Politik Nasional iaitu Politik Kedai Kopi. Uh, saya masih lagi mencari bahan uh, mengenai uh, mengenai Uh, majalah ini uh, sebab dia hanya tempoh penerbitannya hanya singkat saya fikir tapi ia menarik sebab dia menggunakan image-image uh, uh, ahli politik secara terang dan um, ini satu benda yang menarik sebab pada waktu itu saya kita tahu adanya uh, pengenalan atau mesin cetak sangat uh, sangat uh, agak mencengkam tapi ini juga saya masih dalam peringkat uh, peringkat kajian saya. Uh, kemudian pada tahun 2008 adanya tsunami politik yang digelar sebagai tsunami politik dan budaya protes hampir menjatuhkan kerajaan Barisan Nasional. Uh, politik pemufakatan pada uh, menurut Azim Sa'ni, peningkatan tuntutan pembangkang, masyarakat sivil dan media baru uh, terhadap penyertaan dalam pembentukan dasar memaksa kerajaan melaksanakan demokrasi deliberatif, deliberatif. Jadi suara-suara khususnya daripada satirawan, daripada golongan-golongan seni uh, mendesak mendesak kepada tuntutan-tuntutan um, mereka terhadap uh, politik. Kartun juga menghasilkan buku komik One Funny Malaysia dan Perak Darul Kartun yang kemudiannya diharamkan pada 2010 kerana tidak sesuai untuk bacaan umum itu menurut um, pemerintah. Kemudian Perupa student lapo juga menghasilkan karya yang satirical yang bertajuk yellow card. Um, ini antara contohnya. Um, ini Zuna gedung kartun dan ini One Fun in Malaysia. Jadi ada orang yang melihat bahawa sebenar, macam apa yang dilukis oleh student lapo ni tak kelakar pun. Tapi sebenarnya uh, sebuah karya satirical sebenarnya tidak perlu ada unsur humor tetapi um, kalau humor dia memang perlukan humor tapi satira dia tidak sebenarnya tidak memerlukan unsur humor. Uh, itu adalah antara tanggapan-tanggapan umumlah. Uh, kemudian pada tahun 2018, um, isu 1MDB sangat uh, sangat besar eh? dan ini digunakan modal oleh para satir satirawan khususnya Fahmi Reza untuk uh, menghasilkan karya-karya satira beliau malah uh, beliau menggunakan tanda pagar kita semua penghasut dan membuat grafik badut terhadap mantan Perdana Menteri uh, Datuk Seri Muhammad Najib selain itu juga uh, dia disseminate dia, me dia mengedarkan uh, imej-imej ini sebagai uh, satu bentuk um, uh, untuk menyebarkan apa dia punya nilah dia punya kempen beliau jadi dibawa kepada siri-siri perhimpunan protes yang lain. dan juga artis sedia lapor yang kita tengok tadi pada uh, memberi kad kuning kepada kerajaan pada waktu ini dia juga memberi kad merah saya rasa tahun apa yang beliau lukis tu dia sebenarnya berkait dalam konteks pada waktu tu tak ada saya ada ada bola ada, ada pertandingan bola sepak pada waktu tu dan pada waktu ini walaupun 2016, tapi dia membayangkan bahawa kerajaan pada waktu itu harus keluar 2016, kerajaan diberikan merah kepada pengadil iaitu rakyat untuk keluar dan ini antara imbasan yang uh, yang dilukis uh, karya-karya satiran yang dilukis oleh Fahmi Reza sepanjang 2018 Baik, secara kesimpulannya saya melihat um, konteks adalah penting Satira takluk pada konteks dan semangat zamannya namun satira politik agung menurut hill mampu merentas zaman novel shit dan animal farm misalnya boleh masih boleh dihubungkan dengan zaman sekarang juga macam uh, image mahadi tadi pada tahun 1985 2018 masih boleh boleh dikaitkan um, namun satira dalam bentuk teks juga cenderung untuk disalah tafsir dan ini agak suka untuk ditangkap misalnya novel kawin-kawin sebenarnya itu sangat sangat politikal sat, sangat satira politik Hal ini yang ini sebagai proses kreatif dan penghasilannya agak lambat berbanding grafik kalau grafik dia lebih dapat tangkap audiens dia. Satirawan tugasnya selalu mahu menyatakan kebenaran, membongkar kepalsuan dan membentukkan moral dengan menampilkan peristiwa politik secara berlebih berlebih Hal ini memang mendatangkan jijik, humor dan merosakkan imej terhadap subjek yang disatirakannya dan ianya satira politik berbeza dengan konsep sindiran ini ini pada pandangan peribadi saya bila saya saya mengkaji sindiran dan jenaka Melayu dia berusaha untuk menjaga air muka manakala satira pula dia memang kerjanya untuk merosakkan imej memomok mengeji malah satira juga sangat berbeza dengan humor namun seperti kata Northrop Fry dia kesimbangannya perlu ada itu untuk uh, lebih berkesanlah dan satira politik juga mampu mempengaruhi uh, pengetahuan mengenai politik, pendapat umum, penglibatan politik dan komunikasi. Uh, saya rasa sekian saja saya punya uh, pembentangan dan saya fikir boleh kepada uh, seterusnya lah Q&A kot. Say. Alright, uh, terima kasih kepada Fairos atas pembentangan yang saya kira cukup penting lah untuk kita melihat latar dan apa produksi seni budaya yang sudah dihasilkan dalam rentang masa yang yang dikongsi sebentar tadi. Um dan awal tadi kita dapat lihat macam uh, saudara Faira ada sebut tentang pertembungan nilai. So mungkin dalam yang dikongsi tadi tu ada beberapa perkara yang saya kira penting untuk mungkin kita boleh bahaskan lanjut. Um seterusnya mungkin Dr Alina mungkin boleh berkongsi uh, ulasan sedikit tentang uh, pembentangan oleh saudara Fairus Dipersilakan. Terima kasih. Um, okay, selamat malam semua. Uh, terima kasih pertamanya kepada um, pengusaha majlis, Adara Zikri dan juga Pusat uh, Sejarah Rakyat kerana sudi menyebut saya untuk mengulas uh, tajuk Sadara Farus pada malam ini. Uh, izinkan saya kongsi uh, dulu beberapa visual uh, ke okay, saya ingin mengulas sebahagian kerana uh, saudara Fairuz ada menyentuh tentang seni rupa. Uh, jadi saya akan menyentuh sedikit uh, dan mengulas tentang uh, seni rupa dalam konteks satira dan politik lah. Okey, uh, salah satu peranan seni rupa dan seni tampak adalah uh, sebagai alat komunikasi dan juga uh, sosial kritik. Uh, dan karya-karya uh, sebegini begini uh, diadakan oleh di dihasilkan oleh para karyawan untuk memberi maklumat kepada rakyat ataupun uh, audience. Um uh, uh, yang uh, dan juga menyampaikan apa yang ingin uh, di di dinyatakan atau untuk memberi kesedaran kepada khalayak tentang kritik sosial kritik atau apa apa yang berkaitan dengan politik dan sebagainya lah jadi kita kembali kita merenung dulu sejarah pada awalnya karya-karya berbentuk satira dan politik ini telah di, uh, bermula sejak kurun ke-16. Uh, Peter Bruegel, contohnya Peter Bruegel di Elder, uh, tajuk karyanya adalah The Blind Leading the Blind, itu tentang uh, Peter Bruegel adalah uh, perupa Spanyol, ya. dia ingin um, beri kritikan tentang kerajaan Sepanyol uh, Spanyol pada waktu itu yang mengadakan mes mas modal terhadap um, protest Protestant kalau tak silap saya jadi yang menimbulkan kepada anti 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 Krist eh dan sebagainya lah uh, maknanya kerajaan yang buta memimpin uh, uh, para uh, gereja yang juga Betul, betul. Okay. Dornya turun ke 19. Eh, turun ke... Okey, uh, dia, ni karya cetakan, dia lebih pada sosial kritik terhadap para borjois, para uh, hartawan dan juga para pemerintah pada ketika itu. Uh, jadi, uh, dia banyak menyindir karya-karyanya lebih berbentuk orang uh, bangsawan yang berperut dan sebagainya. Dan ini uh, adalah Dusham. Dusham adalah artis uh, uh, dada, iaitu anti seni. Dan ini ketikan beliau terhadap uh, para uh, aristokrat atau elit seni yang mengagungkan karya seperti karya Mona Lisa dan menganggap ini adalah hasil seni yang paling yang terbaik lah, yang paling tinggi estetiknya. Okey, jadi uh, sesuai dengan manifesto Dusan dan para dada yang lain itu menolak seni. Okey, ini kita kenali, kita sudah kenal Bangsi seorang yang sangat kritikal terhadap isu-isu politik dan sebagainya. Ini um, tentang Snowden. Um, yang mendedahkan uh, kerajaan uh, mereka syarikat yang memasang uh, telinga terhadap rakyatnya. Jadi uh, spy booth. Okey. Okey, tadi uh, saudara Fairuz menyentuh tentang Sudin. Uh, saya berbeza pendapat pula dalam uh, karya uh, seni rupa. Uh, pertamanya adalah pelambangan menggunakan pelambangan untuk menyampaikan maksud para artis tersebut. Dan ini adalah perbezaan antara karya-karya ilustrasi grafik dan juga karya seni rupa yang bersifat seni tinggi. Jadi kebanyakan karya-karya catan dan juga arca tidak terlalu apa kata Uh, open, tidak terlalu telus tentang penyampaiannya Dia akan menggunakan pelambangan dan sebagainya Seperti contoh sudi lapu ini berbeza dengan uh, ilustrasi uh, ilustrasi seperti uh, yang uh, Seperti Amin Landak Cara jelas menunjukkan daerah pas dan sebagainya Dan juga daripada karikatur kita tahu wajah wajah siapa yang uh, ingin dimaksudkan oleh uh, saudara Amin ini. Tetapi, berbeza dengan uh, karya catan. Um, contohnya dalam Sudir Lapu, Yellow Card. Jika kita tidak melihat uh, tajuknya, uh, ini adalah sekadar seorang penghadir yang mengangkat kad kuning tanpa kita merujuk pada tahun dan juga tajuk serta uh, bertanya sendiri kepada uh, artis lah. Jadi ini hanyalah sekadar uh, catatan yang biasa, yang biasa yang boleh kita gantung di rumah atau uh, di pejabat di mana mana saja. Jadi ini adalah kelebihan um, seni seni rupa, uh, seni catan dan juga uh, arca, Iaitu mampu berdiri sendiri. Tanpa makna dan juga um, menyampaikan sesuatu uh, kritik dan sebagainya. Jadi kita lihat uh, yang seterusnya um, ya card kat merah. Uh, kalau kita padam kata rakyat di kolanya okay? Jadi kita hanya anggap se seorang uh, pengadil memberi kat merah. Jika kita lihat kata rakyat dan juga pada tahun 2016 adalah tahun yang uh, uh, politik ketemu pada ketika 2016 ini uh, kita dapat kaitkan antara uh, keadaan konteks pada ketika itu dan juga uh, karya ini sendiri. Uh, jadi saya lebih uh, lebih sebut tentang dua karya ini adalah karya perlambangan, metafor. Mengenai metafor dan menyembunyikan uh, satiranya. Tetapi jika kita lihat karyanya yang uh, yang lain uh, Terupa yang sama, tajuk The Subtitle tahun 2016 Dengan subtitlenya, aku akan bagi dedak yang tak akan bisa ditolak uh, Ini adalah sudutan filem Godfather uh, yeah. uh, Jadi uh, secara tak langsung, mesti ada yang akan kaitkan dengan suasana politik pada ketika itu Dedak uh, yang dikatakan uh, uh, brim dan sebagainya lah. Okey, jadi uh, karya ini uh, kerana itu karya yang ini terlalu di uh, agak di direct, agak langsung uh, sindirannya dan juga uh, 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 Penyataannya maka karya ini uh, agak kontroversi. Jadi, pernah diminta untuk diturunkan di Uh, semasa di Peraga di Balai Seni Negara. Ini uh, saya tak pasti tahun berapa. Um, ditayangkan uh, di di jantung kemudian diminta untuk diturunkan. Uh, dan ia diturunkan tanpa uh, pengetahuan perupanya. Uh, jadi uh, ada uh, sedikit polemik uh, polemiklah di situ. Okey, uh, kerana Uh, perlambangan ini agak jelas. Okey, ini yang dikatakan uh, Satira tadi. Satira saya lebih suka uh, guna jenaka sindir dalam dalam uh, bahasa. Okey. Yeah. ini adalah uh, satira yang agak halus. Ini satu, sebuah lagi uh, karyanya 2019 dua sarung. Uh, kalau kita lihat ini adalah satu gelungan kain plekat yang biasa tapi jika diterangkan oleh perupanya sendiri itu komentar tentang video seorang ahli politik yang keluar di sebuah hotel jadi ini adalah kaitan dengan video tersebut jadi dua sarung yang bertindih jadi ini karya yang agak panas juga Uh, tetapi dia sekadar visual yang biasa jika tidak ada penerangan ataupun kalau tak ada tahun dan tajuk dan sebagainya lah. Um, Okey, ini adalah perbezaan yang saya jelaskan tadi antara karya ilustrasi dan juga uh, karya seni rupa tadi ada perbezaan uh, yang yang lebih satira uh, satiranya adalah saya kira uh, senang untuk kita uh, andaikan atau kita jelaskan makna yang ingin disampaikan oleh para ilustrator adalah karya-karya grafik sebegini yang secara langsung sehingga jadi viral yang uh, wow apa ni pas benar pas tu berbanding dengan karya seni rupa tadi uh, jadi uh, itulah sedikit Ulasan saya tentang uh, Sebahagian Daripada pembentangan uh, saudara virus tadi Semoga uh, Ada uh, Semoga Lebih um, tercerah uh, Kita perbandingan Antara seni rupa dan juga Seni ilustrator dan juga um, Parodi dan Satira dalam uh, karya Seni halus uh, Terima kasih. Jadi saya serahkan kepada pada oh. harap sesi temposel semasa saya nak top Ha boleh. Oh. okey. Ah dah boleh dah. Okay. Alright. Okey, terima kasih uh, Dr. Alina atas perkongsian okay. ulasan sebab kalau kita boleh lihat tadi maksudnya macam apa yang dikongsi oleh Dr. Alina adalah berkenaan dengan um, bagaimana kita melihat uh, produksi seni itu dilakukan. Ada yeah. beza uh, antara seni yang tinggi dan seni yang um mungkin yang lebih accessible kalau kita boleh katakan begitu. saya saya sebenarnya tak senang nak menggunakan seni tinggi tu. Tapi tinggi bukannya daripada segi hierarki. Tinggi maknanya daripada segi kemampuan perupa melindungkan maksud dan pelambangan dia dalam karya tersebut. Ya, untuk menjadikan dia kurang jelas atau menyelamatkan diri kalau saya saya rasa um ya virus uh, mungkin virus nak respon sedikit terhadap ulasan ataupun macam mana mungkin ada beberapa perkara yang mungkin sebab tadi maksudnya uh, Dr Alina ada cakap dia tak dia kurang bersetuju dengan uh, satu hal dari pembentangan tadi uh, yang menyentuh tentang uh, um satira itu konteks dia macam mana kan so mungkin adakah uh, virus nak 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 ulas sedikit hasil uh, perkongsian sebentar tadi ataupun macam mana? Ya. Mungkin ada ya, benda, ada benda yang belum disentuh ke? Ya. Saya uh, mengucapkan terima kasihlah kepada Dr. Lina uh, atas daripada segi perspektif uh, seni. Uh, so sebab saya sebenarnya um, dalam dalam satu Facebook saya saya kata saya perlu berhati-hati takut saya terpijak dalam disiplin ilmu yang lain seni, sastra, um, filologi bahasa dan bahkan agama sebab dia sangat berkait dengan disiplin tapi apabila saya uh, temu ramah uh, perupa sendiri abang Sudin uh, beliau memang ada ada message itulah yang mau disampaikannya tapi bagi beliau sebagai seorang artis dan apabila karyanya karyanya telah sampai kepada audiens itu adalah terpulang pada audiens untuk tafsikan bagaimana tapi bila saya tanya uh, dia memang ada mesej yang tersendiri lah jadi itu, itu, tapi kalau dari segi pandangan audiens dia tak ada beliau tak ada halangan untuk audiens mentafsirnya bagaimana itulah Selalu, respon selalunya begitu perupa akan melepaskan tangan Selepas satu karyanya keluar dia akan mematikan dirinya dan membiarkan audiens menilai atau bercerita sendiri Kadang-kadang uh, perupa itu lebih suka berahsia tentang karya-karyanya. Uh, melainkan kita ajak dia minum kopi di kedai mamak dan minta dia cerita sikit. Mungkin dia akan uh, cerita uh, lebih banyak lagi tentang karya yang uh, dia nak buat. Kan? Tapi uh, saya lihat ini adalah satu um, kerja yang selamat. Kerja yang selamat supaya... Mereka bebas berkarya tanpa dibeban di, di oleh tanggapan-tanggapan uh, yang mungkin negatif daripada pihak galeri atau pihak kolektor atau pihak halayak sendirilah. Uh, jadi itu perkara-perkara yang perlu dijaga. Perlu dijaga sebab uh, perupa yang sebegini uh, sepenuh masa. Uh, sepenuh masa berkarya. Uh, dia tak 100% akan membuat karya yang bersifat politikal atau kritik sosial kritik dan sebagainya bila ada terdetik atau dia ingin berkomentar tentang sesuatu dia akan buat tapi berselang selilah kecuali para-para seniman karyawan aktivis yang saya lebih suka panggil karyawan aktivis yang memang sepenuh masa berkaya dan um, mengkritik. Itulah. Alright. Terima kasih. Uh, mungkin sebelum kita jauh uh, menerima soalan dari teman-teman di Facebook ataupun teman-teman di Zoom pada malam ini, uh, mungkin saya mungkinlah satu lah untuk memulakan sebab kita bermula dengan konteks sejarah kan. Dan saya menarik bila ah uh, virus tadi sebut tentang Uh, perkembangan uh, Atar-atar yang digunakan untuk sekurang-kurangnya um, bukanlah terus membungkam, tapi cuba untuk polis untuk mengawal um, dissenting production tu melalui satira dan sebagainya. Dan kita pun uh, saya saya sekaligus saya teringat dengan um, satu petikan lah dalam uh, tulisan Rustam Iskani tentang bagaimana uh, uh, ini tentang soalan apa dari bukunya The Malay Roots Of the um, Malay tu kan? The roots of the Malay life story. So dalam buku tu dia ada sebut di di bagian akhir tentang bagaimana um, sastra di dalam zamannya sebelum kemerdekaan berjaya sekurang kurangnya mengubah pandangan. So dan dalam uh, perbincangan tadi tu ada disebut bahawa persoalan immediateness lah. Maksudnya sekarang zaman viral, so um, pandangan uh, masyarakat itu lebih mudah ter ter apa ya bukan terpesong tapi mudah terbentuk atau mudah dibentuk. So um, pada pandangan uh, virus dan juga Dr Alina bagaimana kita melihat satira dalam hal ini? Maksudnya kalau dia dalam persoalan membentuk pandangan misalnya dan membentuk um, apa tentang isu-isu semasa contohnya. So mungkin boleh uh, kongsi juga pandangan dulu sebelum kita masuk uh, dan menerima soalan teman-teman lain. Ya. Yeah. Terima kasih. Saya, kalau saya saya nak jawab eh um, memang sebenarnya Satira kalau saya, saya uh, menekankan bahawa Satira tu perlu mengikut konteks macam saya kem um, temu bual salah seorang informan uh, beliau banyak menulis novel dan cerpen dan memang beliau mengakui bahawa kalau cerpen dan novel Uh, yang panjang itu sebenarnya agak lambat untuk diterima uh, ataupun dihadam oleh sesengah halayak misalnya macam uh, novel yang saya maklumkan tadi novel kawan kawin oleh Azizi Azizi Haji Abdullah sebenarnya novel itu mengkritik uh, semangat 46 pada, tapi disebabkan lambat terbit dan orang tak dapat lapis-lapis maknanya yang yang mendasar jadi um penyertaan ben apa novel tersebut dalam uh, anugerah saku pada waktu tu uh, kemudian dia semacam di di kesampingkan sebab orang tak dapat tangkap merepik, apa kata apa merepit ni uh, novel novel uh, novel kaun kawin tu uh, jadi uh, kalau dalam zaman yang sekarang kan Dia sangat objektif orang nak uh, visual tu dia dia lebih uh, dia lebih mengesankan dan dia cepat. Uh, misalnya macam Fahmi Reza diterbit kat hari ni pagi keluar isu petang ataupun pada tengah hari tu dia dah terbit uh, sebuah karya kan grafik. Jadi orang cepat tangkap. Tapi kalau tak mengikut konteks um, dia agak um, agak ketinggalan lah uh, orang pun tak boleh nak kecap dengan dengan apa dengan uh, isu pada tu. Kalau kita baca majalah gila-gila misalnya. Majalah gila-gila banyak menyentuh isu uh, banyak membuat em uh, image-image kartun-kartun uh, menyindir um, politik antarabangsa. Tapi kalau kita ambil tahun 90-an punya satu naskah tahun 90-an, saya rasa kita tak boleh nak relate pun apa kartun yang dia, dia buat tu. Mesej ni kita tak sampai. Uh, jadi bagi saya Uh, perlu mengikut konteks lah um, dan itu itu yang agak agak penting dalam satira politik. Mungkin Dr. Lina ada nak tambah? Say. Um, saya setuju lah um, karya-karya uh, jenaka sindir atau satira ini uh, perlu mengikut konteks untuk supaya dia lebih berkesan. Jadi sebab uh, tujuan utama adalah Uh, menggunakan akalnya berkarya tu untuk menarik perhatian kepada isu-isu yang dikatakan dalam masyarakat tu. Jadi uh, dia mesti bol, dia mesti lantang, dia mesti uh, la, lantang bukan secara tapi lantang daripada segi visualnya atau daripada karyanya uh, dan seperti contoh Fami Reza ataupun Amelanda Landak tadi uh, terus menangkap. Kan? Uh, si terus menangkap jadi uh, uh, saya setuju perlu uh, antaranya perlu uh, cepat untuk uh, kalau tidak jadi macam basi kan. Uh. Alright, mungkin uh, kita boleh ambil lah satu soalan dari kawan kita di Facebook Haziq Hasan. Um, apa pendapat ahli panel terhadap satira agama seperti yang berlaku dalam Charlie Hebdo di Perancis yang bangkitkan kemarahan menyeluruh masyarakat Islam jadi so, saya rasa ini penting juga sebab uh, bila tadi uh, virus konsi tentang perkembangan akta-akta yang membungkam tapi sebenarnya pada waktu yang sama kita dapat lihat juga ada persoalan-persoalan tabu yang sebenarnya dia bukan dari atasan tapi dia uh, masyarakat yang sepihak lah kalau kita boleh katakan masyarakat sendiri yang macam oh, kita tak boleh sentuh hal-hal ini misalnya So yang dalam keadaan ini di Charlie Hebdo, ya yeah, dia ada uh, apa orang kata tabu yang sebegitu kan. So mungkin kita boleh lihat okey uh, Charlie Hebdo di Perancis kemudiannya di konteks Malaysia itu sendiri kalau boleh uh, virus atau Dr. Alina boleh berkongsi lah, uh, bagaimana uh, kesannya kepada kita. Okay. Uh, saya ke Dr. Alina? saya dulu. Okay lah, saya dulu lah. Pula. <laughs> Okay, uh, kalau uh, dalam konteks uh, Charlie Hebdo ni Dan kita kena tengok Perancis ni macam mana uh, kan? Uh, jadi uh, Saya tak tahu Sosial politik Saya tak berapa uh, arif tentang sosial politik Tetapi uh, uh, Kartun Charlie Hebdo adalah Berfungsi untuk memprovoke eh? Untuk uh, Seperti yang katakan tadi Untuk menarik perhatian dia Untuk mencetuskan sesuatu jadi perlu a uh, perlu temahi, uh, masyarakat sekeliling terutama yang terjentik dengan tu perlu uh, bijak untuk mengawal dan juga bertindak. Uh, bertindaklah kalau berlaku di a uh, di Malaysia kita suka sikit kalau bab agama uh, a karya, karya seni yang menyentuh bab agama ataupun bangsa dan kaum uh, memang tidak dibenarkan. Uh, sama sekali uh, dan saya rasa pengkarya pun aware, uh, sedar tentang hal itu dan cuba menjauhi tema-tema uh, sebegini. Tetapi ada pihak-pihak yang cuba, uh, tadi provoke tadi seperti di Perancis, jadi saya kira uh, uh, kita sendiri perlu sedar, aware, sedar uh, tentang hal itu dan tidak uh, bertindak uh, melulu dan sebagainya. Kerana kita, kalau kita Bagi respon tentang karya Sebegitu, kita sudah submit Kepada dia punya tujuan dia Adalah untuk menimbulkan Keresahan dan sebagainya Tapi ini kita sukarlah nak buat Jika uh, rakyat yang berbagai-bagai uh, Ideologi Ekstrim dan sebagainya Jadi uh, Sebab saya tak boleh nak komen Banyak Kesana uh, uh, politik di sana, saya kurang arif Jadi kalau di sini, saya memang Uh, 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 tema politik uh, tema agama sorry tema agama kaum kita dah temat tu kalau tak silap saya jika menimbulkan uh, apa apa virus menimbulkan Kerasahan. ada akta yang bukan ada satu akta yang uh, oh, atas jika hati. menim ha, uh, uh, hasutan jika uh, karena itu mengandungi apa-apa uh, hasutan Uh, jadi boleh dipanggil lah Atau di band karya itu dan sebagainya uh, Mungkin virus boleh sambung Virus hilang sekejap <laughs> Oh okay kembali-kembali uh, Alright Saya fikir soalan ni sebenarnya berbahaya Soalan ni berbahaya dan agak kontroversi Sebab kalau diulas um, Semacam macam saya ni Nampak macam tak islamik pula kan Tapi ada beberapa yang saya fikir um, boleh kita bincangkan. Okey, yang pertama uh, menyentuh soal agama. Uh, kita faham bahawa dalam uh, masyarakat Melayu Islam kita di Malaysia kita sangat sensitif uh, uh, sebab apa? Sebab Islam dan Melayu itu diidentiti, diidentikkan dan malah diikat dalam Perlembagaan persekutuan. Jadi identiti Melayu itu memang hmm. sangat rapat eh dengan Islam. Tetapi apabila saya ada berbual dengan beberapa informan mengenai um, isu inilah secara khususnya. Pertama perlu kita kita perlu tengok pada konteks uh, Charlie Hebdo. Mana eh? Saya ada Charlie Hebdo punya apa akhbar tak jumpa pula. Uh, baik. Charlie Hebdo dan jilid Malaysia. <laughs> oh tak boleh balik. Charlie Hebdo dan Jillian Post. Uh, konteksnya pada waktu itu adalah uh, 2015 ada banyak refugees masuk ke Eropah. Uh, orang marah kan orang Eropah marah sebab apa sebab ini adalah pertembungan dua tamadun dua budaya satu budaya daripada Asia Barat dan Timur Tengah yang berlaku pergolakan pada waktu itu Jerman misalnya membawa masuk uh, ramai refugees ya yeah? Eropah yang lain-lain terima Refugees Yang kebanyakannya orang Islam Jadi ada semacam pertemuan Tamadun, budaya Dan Ada Kelompok-kelompok uh, uh, Yang mahukan uh, Bila dah duduk Mahukan uh, Syariah law Diwujudkan uh, Mahu menuntut hak-hak uh, Mereka Jadi orang Eropah Merasa tidak senang Dengan ini Jadi respon mereka Adalah Um, sebab tu adanya uh, apa image-image yang sebegitu kan mengenai mengenai Islam jadi itu daripada, daripada satu sisi melihat bahawa Eropah bertindak balas terhadap uh, bukan Eropah secara umumnya tapi Jilin Post dan Hebdo Charlie Hebdo secara umumnya melihat bahawa <tuh> ada track ada ada semacam uh, keresahan mereka terhadap syariah law yang cuba di di, di, di dilaksanakan tetapi dalam masa yang sama uh, apa di dia ada beberapa perbezaan misalnya kalau kita tengok uh, pendirian Gus Dur dan Gus Mus pada waktu itu di Indonesia front pemimpin Islam memang sangat uh, keras menolak dan sangat garang berkobar-kobar di Malaysia pun sama ada orang yang sangat uh, melihat uh, benda ni tak patut tapi Gus Dur dan Gus Mus kata apa uh, orang yang tak Uh, jangan marah. Orang yang marah kepada kata ni adalah orang yang tak faham kepada Islam. Gus Dur sini cakap, tapi tidaklah mewakili Nahdlatul Ulama saya fikir, tapi sebab Gus Dur adalah seorang apa yang berpengaruh kan dalam Nahdlatul Ulama. Jadi pendekatan kita lihat, okey. Ada pendekatan yang begitu. Gus Dur kata, "Oi, jangan marah sebab orang yang tak faham je yang akan marah." Jadi ini adalah satu pandangan yang agak kontroversi. Dan kemudian saya nak menarik kepada contoh eh kalau kita tengok ada sebenarnya perkat adakah wajar humor dan jenaka itu ada dalam Islam Nah, kalau kita melihat kepada buku yang ditulis oleh saya tak pasti boleh nampak ke tak Franz Rosenthal Allah hai nampak pula kalau saya tukar background ni kantil ya, nampak tak cantik kan alright Okay ni humor in early Islam Franz Rosenthal Kemudian kita ada daripada buku Sketches of Fools and Simpletons daripada Imam Ibn Al Jauzi. Imam Ibn Al Jauzi. Kemudian ini beberapa lah. Kemudian kita ada The Praiseworthy worthy One. Ini adalah imej-imej awal yang menggambarkan menggambarkan Islam lah. Dia melukis Islam melukis citra-citra Islamik budaya-budaya Islam pada waktu itu. Ada beberapa, ada beberapa perbezaan pendapat. Ada golongan, saya tak boleh cakap dari segi agama, tapi saya daripada sosiologi, pendekat apa beberapa pandangan lah kan. ada yang berpandangan bahawa ketawa jenaka tak boleh digunakan dalam Islam. Apatah lagi khususnya tak boleh dijenakakan orang orang lah kan tak tak boleh ketawakan orang tak boleh merendah-rendahkan orang itu secara umumnya kita faham. Tetapi dalam Quran juga ada menyatakan bahawa Allah yang menciptakan ketawa dan juga menciptakan kesedihan. Jadi ada ulama yang mentafsir hal ini kepada ada yang boleh, ada yang tak boleh. Dan kalau kita lihat dalam sastra sufi, ada satu watak yang namanya koja Nasruddin. Dan penggunaan koja Nasruddin ini, dia, dia, dia menimbulkan ketawa. Kalau tengok dia punya jenaka, lagi vulgar kalau kita tengok kerangka sekarang, lagilah sangat sangat kasar dia punya jenaka dia. Tapi penggunaan jenaka dalam sastra sufi, saya melihat pada sastra sufi, bukan amalan sufi itu sendiri. Eh. Uh, sastra sufi, kenapa digunakan? Sebab pada waktu itu untuk berbicara, be belajar mengenai agama adalah satu hal, belajar benda agama ini berat-berat. Falsafah hanya melalui Uh, pelbagai lah perdebatan. Jadi perlunya ada hum humor untuk merengankan, untuk semacam interlude dah ber berfikir berapa berat, jadi gunakan humor untuk uh, menyenangkan fikiran balik lah. Dan kadang-kadang menggunakan humor tu sebagai satu method pengajaran, kaedah pengajaran untuk menyampaikan sesebuah uh, apa pembelajaran dalam khususnya pada Islam tu lah. Jadi ada perbezaan uh, pendapat dan pandangan mengenai ini tapi saya fikir kalau saya saya sebenarnya bila saya interview seorang informant saya bagilah nama eh Fami Reza yang orang anggap sebagai dia ni adalah anti anti 2020 ni tapi Fami Reza sendiri berkata bila saya tanya kepada beliau um bagaimana pendapat beliau dia sendiri cakap uh, benda yang berlaku um terhadap uh, Jali Chal eh, Jali yang me me mengutuk uh, ataupun me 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 memomok menyindir menyatirakan me me Islam. Adalah tak patut. Kata je sebab bagi beliau satira tu adalah me menumbuk ke atas bukan menumbuk ke bawah. Dan golongan Islam di Eropah itu adalah minoriti. Jadi eh, satira tu dah menjadi tumbuk ke bawah. Dia bukan lagi tumbuk kekuasaan ke atas sebab orang Islam kat Eropah dia tak tak banyak pun. Dia dari golongan minoriti. Jadi, saya setuju dengan pendapat uh, apa pendapat Fahmi pada pada uh, konteks sinilah yang mengatakan bahawa satira itu sebenarnya perlu ditumbuk ke atas. Dia adalah satu uh, alat untuk menumbuk kepada kekuasaan bukannya menumbuk menekan kepada yang bawah. Baik. Si. Alright. Boleh oh, saya tambah? Boleh-boleh. Ah, boleh. Sebab tadi ada menumbuk ke atas dan menumbuk ke bawah. Tadi saya teringat kerajaan China telah memulakan serangan terhadap Barat particularly on America menggunakan karya. Dia menggunakan satira, karyanya karya-karya seni catan sebagai alat untuk menyindir atau ee uh, uh, apa memakan a uh, pihak mereka. Jadi ini seperti dua kuasa besar uh, yang um, uh, dimomokkan. Ha uh, begitu. Jadi ini uh, sebab tadi saya teringat tumbukan ke atas, tumbuk tumbukan ke bawah. Jadi sindiran uh, parodi dan sebagainya berlaku juga apa? Uh, secara a uh, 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 apa mendatar uh, mendatar mendatar maksudnya itu dia maksudnya human to human maksudnya human to human instead of antara state dengan state macam itu ke maksudnya uh, ya yeah. ya yeah, ya yeah. hmm. okey ya yeah. alright so mungkin kita ada dua dua soalan sebenarnya dalam apa orang panggil dalam konteks yang hampir samalah berkenaan meme dan juga penggunaan internet uh, dalam penyebaran uh, medium satire. So ada satu soalan dari S Abdul Wah, apa pendapat saudara tentang meme? Adakah apakah satirical meme akan dikaji dalam konteks isi saudara? Dan yang kedua, soalan oleh Emiliano Noor, bagaimana pendapat panel mengenai kartun dari Bai Faizati, seorang kartunis wanita, selenya diposkan dalam laman Twitter karya-karyanya bukanlah selalu politikal seperti isi-isi pembentangan para panel tapi lebih pada perlawanan sosial, ideologi patriarki selalunya. Bolehkah ini juga dikategorikan sebagai satira atau sindiran? Ya. Itu soalan dari pendengar kita di Zoom lah. Ya. Mungkin uh, virus mau respon tentang Saya jawab yang ya. Saya jawab yang yang satulah yang ya. pasal meme tu. Kemudian saya bagi kepada Dr. <laughs> Dr. Dr. Lina yang nombor dua. Um, <laughs> baik uh, mengenai meme eh mengenai meme sebenarnya menarik uh, dan banyak sekarang ni memang sangat banyak kajian mengenai meme uh, tetapi saya uh, mungkin tidak mu, tidaklah apa sebab tidak apa tidak menumpukan terhadap meme mungkin untuk kajian yang akan datang sebab saya sekarang ni cuba melihat uh, dua perbezaan antara sanjiran Melayu dan uh, dan juga um, dan satira dan saya banyak Uh, menumpukan kepada uh, apa? menumpukan kepada uh, sosok sosok satirawan tu sendiri. Uh, jadi kalau penggunaan meme ni kita kadang-kadang anonymous, kita tak tahu siapa yang buat uh, meme ni. Jadi kita tak tahu dia punya apa signature dia tak ada kat situ. Jadi um, agak sukar untuk saya menem dalam konteks kajian saya agak sukar untuk saya menemu bual ataupun mendapatkan pandangan daripada uh, individu yang membuat meme tersebut dan meme selalunya dia tak ada dia tak ada signature signature itu penting sebenarnya signature dan dia disebar kan eh, kepada dalam pelbagai media sosial uh, tapi sebenarnya memang penting. Uh, cuma dalam kajian saya, saya ini adalah apa? Omongnya limitation of studies. Eh. Uh. Uh, saya punya batas kajian saya lah. Baik. ah uh, Dr. Lina ada nak sentuh apa? Respon. Okey lepas ni boleh buat paper pendek kot tentang MIM ni. ah uh, kan? Darah virus. Uh, okay, tadi uh, by Faizati. Saya ada juga uh, uh, terlihat Uh, illustrator atau uh, kata-katanya lah. Uh, jadi Baik, saya kira um, apa yang di yang ingin disampaikan oleh Bai Fatati itu juga adalah politikal ya eh? dalam konteks uh, sosial uh, dalam so, uh, konteks sosial patriarki itu jadi kena tengok juga um, apa bentuk karya satira ataupun um, jenaka sindir ini pertamanya Dia uh, kena ada sakazam yang Fayrousa ada terangkan tadi dia, dia mesti uh, sarkastik. bukan tak semestinya tapi dia ada mengandungi sarkastik, ada ironi dia, ada parodinya, ada antitesis. dan menganjing atau memumuk jika jika ada ciri-ciri ini kita boleh simpulkanlah karya itu karya yang menganjing kata dan atau jenaka sindir tadi dan juga Satira. Uh, itulah sebab saya pun tak tak ingat apa uh, konteks uh, by Faizati itu tapi seperti yang menurut yang uh, penyoal tu adalah tentang uh, apa uh, patriarki uh, mentoh tentang sosial dan sebagainya uh, jadi uh, itulah Kamu mesti tengok ciri-cirinya dulu lah tapi saya kira kalau ilustrator, ilustrasi ataupun uh, karikatur dan sebagainya mesti ada ciri-ciri yang uh, uh, harus sebut tadi. Kalau tidak dia tak jadi kartun lah. Kartun mesti ada uh, ada apa sedikit uh, jenaka sindir tadi tu supaya dapat mencuit eh, pembaca. Alright. Ya, menarik. Been... sebab akhir sekali dia ada soal pengungkapan. Eh. Dia ada, ada limitation juga pengungkapan berbeza-beza medium. Misalnya, kalau grafik macam ini, kalau uh, seni halus begini, kalau sastra begitu kan. Jadi ada ada cara pengungkapan yang mungkin berbeza lah setiap medium tu kan. So mungkin uh, kalau kita boleh uh, Dr. Febrian ada bertanya kalau satira seperti yang kita bincangkan tadi tu kalau satira mesti menumbuk ke atas Lalu kita kategorikan sebagai apa sindiran Seperti kes, uh, Charlie Hebdo itu Ya yeah. iya yeah, ni soalan Susah lah ni uh, Baik um, Ya yeah. Kalau satira mesti menumbuk ke atas Kita nak kategorikan seperti apa uh, Charlie Hebdo tu Maksud Saya rasa okay, itu juga adalah sebuah satira Itu sebenarnya juga adalah satira yang politikal tetapi, ya yeah, mungkin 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 dia tak uh, dia ditanggapi dalam konteks yang berbeza mengikut ikut a uh, wilayah ataupun dalam budaya-budaya tertentu um, saya fikir begitulah tapi saya saya fikir sebab syariah law yang cuba dibawa oleh uh, yang dikatakan cuba dibawa ke Eropah itu merupakan satu threat Jadi uh, semacam kuasa. Jadi konon mungkin mungkin uh, Charlie Hebdo melihat itu adalah sebuah kekuasaan lain yang perlu di di, di ditentang, ditumbuk kan. Uh, sebab apa sebab pada waktu itu um, kesatuan Eropah em um, kan, untuk Membawa, uh, membawa refugis datang ke Eropah dan itu mengatasi suara-suara mungkin sebahagian besar mungkin sebahagian lah suara yang tak mahu kan, uh, tak mahu kan apa adanya apa berlakunya kemasukan imigra refugee tersebut. Jadi mungkin ini adalah satu perlawanan terhadap suara kesatuan Eropah yang besar terhadap suara orang yang apa di di Perancis ataupun di Sweden sendiri, Denmark sendiri. Jadi mungkin itu juga adalah peluasan kuasa. Dan bagi saya mungkin saya melihat betul sebab apa sebab yang saya katakan mungkin mungkinlibat pada konteks. Hmm. Mungkin. Bagi saya dalam kes Charlie ni uh, sifat media adalah Uh, salah satu uh, jangan ada yang marah uh, pihak ni dari sini, tapi saya rasa untuk menarik perhatian dia dan dalam kes uh, Charlie Hebdo ni dia uh, provok, dia nak provok uh, dan uh, counter counternya adalah jangan layan, jangan beri perhatian dan sebagainya adalah tujuannya adalah untuk menimbulkan keresahan dan kacau bila di dalam masyarakat itu sendiri. Jadi uh, mungkin uh, seluruh dunia lah sebab dia efek umat uh, Islam seluruh dunia. Jadi bagi pendapat saya, um, uh, jika sesuatu itu diperkatakan, uh, dia akan jadi besar. Jadi jika kita diamkan atau uh, jangan ambil peduli, dia akan uh, perlahan-lahan, dia akan uh, tidak bermakna lah. Jadi uh, pada pendapat saya, uh, pertamanya dia adalah media. Dan media ada adalah tujuannya untuk apa? Ha, kita kena lihat yang di sebalik tu. Jadi uh, tidak bereaksi uh, pada pendapat saya adalah satu tindakan yang uh, first kali lah umat Islam kena buat. Uh, kena apa uh, lakukan lah. Hmm, itu pendapat saya. Jadi sebab saya terfikir uh, berdasarkan daripada apa yang dikongsi oleh Dr. Alina tadi tu saya teringat pada satu titik oleh Fairo sendiri tentang um akhirnya persoalan satira ni dilapor atau tidak juga kan maksudnya kadang-kadang ada orang tweet yang mungkin lebih berbahaya ya maksudnya dia lebih keras tetapi tidak dilaporkan jadi senyap sunyi so dia ada terdapat uh, itu itu dia ada policing dia uh, dan apa politik um yang yang um, mengakibatkan benda itu dilaporkan atau tidak ataupun dilihat sebagai provokasi atau tidak misalnya walaupun kita tahu nature of satire itu sendiri dia mempunyai hal-hal sebegitu misalnya kan. Uh, ya, um, soalan yang seterusnya menarik dari saudara Helmi, apakah penelitian saudara tidak memerhatikan perkembangan satira di Sabah dan Sarawak? Panot sulap umpamanya. Ya, sebab panot sulap sendiri seingat saya, saya tahun 2016 ataupun 2017 ada karyanya diturunkan juga ketika dipamerkan. So ya, itu itu saudara um, um, apa? karya mereka dari Borneo. Ya, yeah, so itu pun cukup kuat. Mungkin mungkin boleh tambah pendapat juga uh, virus tentang hal ini. Ya. Yeah. Baik, terima kasih kepada Helmi uh, yang beri memang concern kita ada pada Sabah dan Sarawak juga eh. uh, pertama sekali saya saya sedar dan saya memang ada uh, menjelaskan bahawa kajian saya uh, limitasinya tertumpu kepada semenanjung uh, Malaysia uh, khususnya apabila saya uh, meli cuba melihat bahawa uh, bagaimana beberapa dasar utama khususnya pada uh, melalui das melalui yang yang kita ada kita ada uh, forum baru ni daripada suara eh, mengenai dasar kebudayaan kebangsaan dan bagaimana dasar kebudayaan saya itu mempengaruhi sudut pandang dan juga tingkah laku antara Melayu dan Islam, Melayu Islam dan Cina dan juga rentang sejarah melalui daripada Jepun nasionalisme Melayu sehingga ke 2018. Memang itu sebenarnya satu kekurangan yang saya akui dalam dalam apa kajian saya. Uh, tetapi ada cuma saya letakkan di nota kaki sajalah itu memang memang saya aware kekurangan saya daripada segi itu dan sebenarnya uh, politik uh, di Sabah dan Sarawak tu saya sebenarnya kurang arif uh, saya memang kurang arif saya mengakui ini adalah kekurangan saya saya memang kurang arif mengenai uh, pergerakan politik di Sabah dan Sarawak uh, jadi memang saya memerlukan sebuah kajian yang yang lainlah yang yang mungkin bukan dalam uh, kajian saya yang sekarang ini uh, tapi saya aware saya sedar dengan dengan kekurangan itu dan dinyatakan awal uh, dan satu lagi macam ada seorang rakan sebenarnya menegur saya mengenai uh, statement saya yang uh, migran uh, beragama Islam eh, tadi datang ke Eropah menetapkan sistem syariah Uh, beliau uh, beliau melihat sebenarnya dia adalah soal personal eh kan? public public uh, apa public versus uh, personal lah kan apa sebab apa di Perancis kurang-kurangnya dia ada prinsip laicité kan yang mana dia sangat sekular. Uh, jadi sebenarnya saya tulis dalam thesis tapi bila kita bercakap ni kadang kita lupa kan. Uh, jadi saya saya terima kasih kepada kawan yang yang highlight benda ni. Um, ya, yeah. itulah bagi saya uh, kalau nak menjawab soalan uh, saudara Helmi memang saya bukan tidak memerhatikan secara cuma saya tidak mematikan secara menyeluruh lah sebab saya sangat kekurangan uh, uh, memang bukan apa memang bukan saya punya kepakaran yang lebih lah terhadap politik di Sabah dan Sarawak itu memang kekurangan saya. Terima Say. Um, Dr. Alina nak tambah Dari soalan ni Berkenaan dengan Pangrok Sulap Sebagai karya lah kalau kita boleh tak Sebab tadi sudah dikongsi Perkembangan satira tapi mungkin Dr. Alina boleh kongsi dari perspektif hmm. Producee lah yeah. eh, Pangrok Sulap ni satu kolektif Yang kita memang kenal Dengan uh, kolektif seni Yang sangat kritikal lah uh, Terhadap uh, Perkembangan politik dan sebagainya Jadi Uh, bagi saya dia lebih kuat. Selalunya kumpulan-kumpulan uh, seni atau karya seni lebih kuat jika dibangunkan oleh satu kolektif. Uh, Suaranya lebih uh, uh apa ni? Uh, kukuh berbanding uh, seorang serupa yang menghasilkan satu karya. Tapi uh, bila dalam kolektif, uh, um, Mungkin lebih berani atau lebih sokongan dia lebih kuat. Jadi antara surat ni antara uh, kolektif yang uh, kritik kritikal terhadap uh, apa ni perkembangan politik dan sebagainya. Uh, seperti juga di Semenanjung ada beberapa kolektif lain yang kita tahu sediapun so, ada daripada uh, di Kalajingga Jinggah uh, dan uh, kumpulan Aisyah saya lupa lah apa uh, nama kumpulan Aisyah dan juga Intan Rafiza oh tiga uh. kolektif tiga ah yes uh, kolektif tiga ni okay um, selalunya um, uh, selalunya karya-karya atau uh, apa apa yang tentang uh, yang ber, uh, yang kritikal terhadap uh, politik atau sosial lebih senang bergerak secara kumpulan uh, yang saya tengoklah jadi uh, mereka ini bukan masakan satu dua karya yang uh, tapi semua karyanya boleh dikatakan uh, dan memang kolektif itu pun ditubuhkan untuk uh, masakan karya yang bersifat political untuk uh, uh, komen piket lah saya uh, saya tentang pandu silap jadi saya pujilah usaha uh, para ni sebab adanya grafik-grafik uh, daripada mereka yang membantu uh, para para uh, para apa tak kena bukan para pelawan tapi orang yang ingin uh, berkomentar tentang isu, -isu. jadi uh, grafik mereka jadi bantuan lah jadi bantuan. Alright, yeah. terima kasih saya fikir um, setakat ni ber, yalah, maksudnya tidak ada soalan tapi ada komen yang saya fikir menarik dari saudara Harold Tabit dia sudah komen beberapa kali sebenarnya di Facebook saya mungkin kena baca lah ya, sebab uh, sangat penting contohnya uh, so, awal tadi dia ada sebut macam uh, tentang majalah politik Rekopi kopi yang yang dinyatakan oleh virus yang sebenarnya sukar untuk kita temui kan ya, dia dia punya sumber misalnya so Uh, komennya majalah politik dan kopi ni menarik dulu-dulu before ada smartphone hanya tahu daripada cerita sahabat-sahabat di semenanjung saja di Sarawak tak ada majalah ni ah uh, nare kemudiannya komennya yang saya fikir mungkin kalau tidak ada soalan uh, daripada um, di Zoom atau yang mendengar di Facebook mungkin kita boleh habiskan dengan uh, komen daripada saudara, saudara Harold Tabit ini uh, dan mungkin boleh ulaslah penutup oleh Uh, saudara virus dan juga doktor Alina. Uh, mungkin saya bacakan ya. Uh, Sarawak Sabah ini banyak juga satira tapi kurang pendedahan dan tidak dikaji, dikaji untuk diketengahkan. Contoh jika di semenanjung ada watak-watak lucu yang memberi nasihat yang baik macam Pak Pandai. Uh, di Sarawak banyak kisah macam Pak Salo yang kurang lebih juga jalan cerita macam Pak Pandai. Satira rakyat lisan banyak. Cuma kita pun tak tahu mana nak mula. Dan ini yang saya terfikir dengan bila-bila pertama kali saya approach saudara virus untuk berkongsi uh, tentang satira, saya cakap oh kalau boleh cerita tentang konteks sejarah dan dan virus cakap macam oh tu besar macam agak agak payah kalau kita nak letakkan satu-satu fasa itu. So mungkin virus boleh berkongsilah lah sedikit pandangan dari uh, saudara Herald ni. Dan apa posisi virus lah tentang sebab mem kita pun tak tahu nak mula so mungkin itu dilema yang dilalui oleh Fairo sendirilah. Ya, yeah. dan mungkin Dr. Alina boleh uh, tutuplah tutup lah juga dengan pandangan untuk untuk uh, sesi kita. Dipersilakan. Saya sangat saya saya fikir saya 100 110 setuju. 110%, 110 setuju dengan pandangan Harold yang mana memang di Sabah Sarawak banyak saya memang saya engage juga uh, ada berbaca juga banyak sebenarnya dan uh, dalam dalam khususnya dalam dalam sastra lisan ni memang sangat menarik dan pendokumentasian itu juga um, mungkin saya pun tak tahu nak macam mana yang saudara Hero cakap tak tahu nak mula kat mana dan mungkin saya perlu masa yang agak lama untuk bagaimana untuk uh, melihat dari proses pendokumentasian um, dan bagaimana untuk memahami konteks eh? macam macam kalau saya lah saya mengaku bahawa saya seorang Melayu yang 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 apa uh, Melayu Islam di Semenanjung orang Melaya jadi kalau um, sesebuah cerita lisan yang dibuat contoh kalau kat kampung saya kan saya boleh faham konteks dia dan apa yang berlaku dalam politik Di, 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 di dalam uh, Sekurang-kurangnya Sebelum uh, 65-63 Saya kurang-kurangnya Saya boleh lagi faham Tapi saya ni pembacaan saya masih Kurang ha, mengenai di Sabah dan Sarawak Saya fikir memang sangat menarik uh, Kalau dapat didokumentasi Dapat dibuat satu projek dan mungkin Ini juga um, membuka jalan Kepada um, penyelidik yang seterusnya untuk untuk mengkaji kan saya rasa fikir itu adalah satu sumbangan yang menarik buat pengkaji yang seterusnya untuk melihat di di Sabah dan Sarawak bagaimana uh, konteks uh, satira di di sana saya, saya saya fikir memang sangat menarik untuk projek uh, yang yang akan datang mungkin orang, apa ada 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 student lain nak buat kan saya rasa menarik saya saya tak ada masalah mengenai itu uh, tapi saya bagi pendapat saya memang sangat a uh, sangat bagus sangat menarik dan memang uh, agak kurang pendedahan dan bagi saya ini ini perlu didedahkan dan di, diketengahkan uh, un, sebab bagi saya satira jenaka ni dia boleh menghubungkan merangkaikan antara semua dan mungkin ini juga antara salah satu uh, apa nama salah satu cara untuk untuk uh, merap me, me, apa merapatkan lagi uh, social fabric kita kalau di di Malaysia secara umum baik. Yeah uh, terima kasih uh, Dr. Alina Okay, um, saya saya rangkumkan lah. Uh, okay, um, kalau ikut berdaya Melayu lama uh, kita nak saya nak bercakap dari seni rupa kita tidak ada tidak ada seni rupa kecuali yang dikelaskan oleh barat sebagai seni craft. Jadi seni craft uh, Melayu lebih kepada gunaan dan estetik. Jadi tidak ada uh, kata makna khusus untuk uh, sindiran dan sebagainya dan saya lihat pada waktu itu lebih kepada uh, seni lisan lah penulisan uh, dalam seperti yang saudara virus tadi katakan dan uh, kalau di Malaysia selepas itu bermula uh, mungkin kurun ke-19 uh, dari segi illustrator mula di Malaysia, uh, di tanah Melayu waktu itu uh, dari situ kita boleh lihatlah kalau mahu lihat perkembangan karya-karya yang bersifat Satira tadi seperti yang di, yang disebut oleh saudara saya juga Abdullah Arif dia sebetul sebetulnya di di dalam buku teks lah kita secara formal dia punya ni Abdullah Arif adalah bapa uh, catatan moden seni catatan moden yang tapi tidak diperkatakan sisinya yang mengkritik itu yang menghasilkan karya-karya ilustrasi yang um, mem Memuk memomok dan mengajing dan sebagainya lah. Uh, jadi satu kajian. Uh, Ros, dah ada ke kajian tentang karya-karya bola Arif ni? Uh, ya, Dr. Pasti. Salina. Eh, Dr. Uh, apa? Yang HSM tu? Salina uh, Abdullah. ada uh. Uh. Hmm. uh, ini rasanya. ini um, uh, boleh lihatlah. lah tulisan-tulisan uh, Dr. Sarina tentang antara karya-karya awal uh, yang bersifat uh, satira. Uh, dari situ bermulalah uh, di, uh, di Malaysia yang boleh kita lihat sehingga sekarang ni lah uh, kepada perupa seperti Sudin Lapo, uh, kepada Fuad Osman dan perupa-perupa yang lain yang uh, bergerak uh, di galeri-galeri uh, dan sebagainya. Uh, jadi itu adalah ruang lingkup seni rupa uh, bagi bidang saya. Uh, saya tidak boleh nak mengulas tentang uh, bidang uh, sastra dan sebagainya. Sebab uh, saya kurang arif dalam hal itu. Uh, tapi uh, kalau setakat pada uh, seni rupa dan seni tampak. Seperti yang dijelaskan oleh saudara Fairuz dan uh, saya tadi, di Malaysia memang ada tarikh-tarikh yang um, um, bersatira dan uh, yang strong. Ada kata yang uh, bold, strong and bold. Uh, dan uh, perlu diberi perhatian terhadap hati artis beginilah. Uh, jadi, um, saya juga berterima kasih kepada saudara Fairuz kerana uh, memilih Uh, tajuk satira sebagai kajian uh, sebab saya rasa satira ni tak tak banyak uh, diperkatakan atau kajian-kajiannya yang saya mungkin saya tak membaca tapi uh, uh, menariklah sebab kalau kita nak kaitkan dengan Melayu yang uh, yang tidak bercakap secara terus terang kan, melalui pantun dan sebagainya Ada kias, ada pemayang tu pun saya kira uh, dalam cabang satira juga Kalau ada jenis-jenis pantun yang begitu dan boleh lihat dalam wayang kulit dan sebagainya kan. Jadi uh, uh, satira sebenarnya bukanlah baharu di masyarakat Melayu Kalau kita tengok kan jadi uh, terima kasih kepada saudara Virus untuk malam uh, pembentangan malam ini uh, dan uh, itu. Baik. Uh, sekian uh, terima kasih kepada Dr. Alina dan ke Fairos atas perkongsian malam ini. Sebab saya fikir uh, penting bukan saja kita melihat um, apa yang dikeluarkan, tetapi apa nilai yang sebenarnya cuba disanggah atau ditumbuhkan dari produksi uh, seni budaya kita sendiri. Ya, yeah, jadi um, terima kasih juga kepada teman-teman uh, yang, yang mendengar pada malam ini dari awal sampai akhir lah. Dan juga uh, terima kasih seperti yang saya nyatakan tadi kepada Dr Alina dan juga Fairos atas sudah berkongsi pandangan uh, yang saya kira mustahak. Maksudnya kalau kita melihat dari hal politik zaman dahulu hingga sekarang pun kalau kita melihat beberapa karya yang ada dahulu kita ada resonate kan ada boleh resonate dengan kita so itu saya fikir um menarik dalam hal satira ini jadi um, mungkin uh, akhir kata uh, kami di pusat sejarah rakyat um membuka ruang uh, di mana uh, kami sentiasa melakukan uh, uh, siru webinar setiap bulan sebulan sekali jadi um, ya boleh teruskan uh, menyokong kami uh, dengan ketik like dan konsi uh, Facebook page kami di Pusat Sejarah Rakyat dan juga boleh berkunjung ke uh, laman web kami di pusatsejarahrakyat.org untuk melihat kandungan-kandungan uh, uh, Siri webinar yang lain. Sekian uh, terima kasih dan selamat malam kepada semua. Jaga diri. Okey terima kasih Pusat yeah. Rakyat. Pusat Sejarah Rakyat. <laughs> terima kasih uh, Zikri dan semua yang mendengar. Selamat malam. Kita mungkin kita jumpa kasih. lagi. Assalamualaikum. Baik, lagi. Oh, dia <laughs> ya, dah hilang terus. <laughs> dia tak, dia tak nak pergi jalan-jalan bawa anak agaknya. <laughs> <anak. laughs> eh <laughs> dah. Tak ada tak ada takdaslah. Okey dah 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 dah. Okay. Dah, dah, dah tak okay. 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 Assalamualaikum.